Glory Hari, iaitu foundation Skin L. Okay, kenapa Mia pakai foundation ni? Sebab foundation ni dia tak bercampur bila apply kat muka. Lepas tu dia ada SPF 30 and it's photo friendly. Tak boleh pakai makeup remover tu. Remove apa tu? Makeup. Lepas tu dia ada sponge kat atas ni and senang nak dibawa ke mana-mana. Dan yang paling penting, dia adalah foundation pertama yang berwarna biru di dunia. So Mia dah kongsi rahsia Mia. So Mia nak korang percuma.